kena basuh peralatan memasak seperti periuk, pisau dan seangkatan dengannya sebelum memasak untuk memastikan kebersihan makanan yang akan dimasak nanti. So, basuh bersih-bersih dengan sabun and then bilas dengan bersih secara merata dekat seluruh periuk tu. Okay, seterusnya kita basuh bahan-bahan memasak dengan air seperti buah-buahan, sayur-sayuran. Hal ini untuk mengelakkan bakteria yang melekat dekat bahan-bahan masakan kita. Kemudian kita kena berhati-hati dengan periuk yang panas kerana boleh menyebabkan kericuran di tangan. Okay, keselamatan makanan pertama sekali, kita kena tengok tarikh luput sebelum beli. Pastikan makanan belum expired lagi supaya tidak dapat kecemaran makanan. Okey, seterusnya keselamatan mengguna pisau. Bila nak bagi pisau kepada orang lain, jangan bagi dengan cara begini. Tetapi bagi cara begini supaya kita dapat mengelakkan kecederaan. Okey, selepas menggunakan pisau, jangan biarkan pisau begini kerana boleh berlaku kecederaan yang tidak diingini. Therefore, you should letak pisau macam ni, mengarah ke dalam kaunter supaya dapat mengelak daripada kecederaan. Dan selepas pisau digunakan, simpan balik di tempat yang selamat. Baik, seterusnya menyimpan makanan dalam peti. Ini dapat preserve kesegaran dan keselamatan makanan untuk dimakan esok hari.